seorang hamba Allah dia tahu apa tuntutan dia sebagai hamba Allah jangan keluar daripada zon hamba Allah jangan kita rasa bahawa kita boleh pergi di luar kawasan hamba Allah kita kena sedar kita hamba apa yang perlu kita buat sebagai seorang hamba Allah selain daripada ta'abud ubudiyah konsep ubudiyah ini besar tuan-tuan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin jadilah hamba Allah buatlah ibadat ni bermakna jadilah hamba Allah hamba Allah bukan sekadar semayang hamba Allah bukan sekadar puasa hamba Allah bukan sekadar zakat hamba Allah ini dia kena tahu dan sedar sifat-sifatnya apa sifat hamba Allah pertama sifat hamba Allah itu bodoh kita bodoh tuan-tuan. Mengajilah sampai mana pun tetap bodoh. Hakikat diri kita tetap bodoh. Pergilah sejauh mana pun tetap bodoh. Sebab itu kalam ulama awal belajar itu bodoh dan akhir belajar itu bodoh. Sebelum seseorang itu pandai ia didahului dengan bodoh. Setelah dia belajar Dia rasa dia pandai Bila dia rasa dia pandai Dia mula memandai-mandai Tetapi apabila dia pandai Dia ada ilmu tuan-tuan Dia makin rasa diri dia bodoh Sebab apa? Sebab dia telah dapat melihat dan mengenal akan yang sebenar-benar pandai Siapa yang sebenar-benar pandai? Allah subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan ilmu yang berhak dipanggil alimun hanya Allah Subhanahu wa taala yang maha mengetahui tidak ada ruang bodoh pada Allah sebab itu orang alim dia tidak akan mengaku alim dia tetap kata diri dia bodoh sebab ruang alim dan ruang bodoh ruang bodoh itu lebih besar daripada ruang alim kekosongan kebodohan itu lebih banyak daripada kekosongan alim itu Tuan-tuan saya bagi satu contoh Bila kita mula dikurniakan suatu kurnia Kita dikurniakan ilmu Kita rasa kita orang bijak pandai Tak itu mula kita nak memandai-mandai Bila kita dikurniakan harta Kita rasa kita orang paling kaya dan kita kaya Aku ada duit, aku boleh buat apa saja Alahal kita lupa Sebelum itu apakah kita kaya Sebelum itu apakah kita alim Sebelum itu apakah kita berpangkat? Sebelum itu tuan-tuan kita mengikut dan akur dengan kehendak Allah. Contoh yang saya bagi dengan tuan-tuan. Semasa kita kecil dulu, kita banyak permintaan. Bila mak dan ayah kita bawa ke kedai, kita minta itu, minta ini, minta mainan. Apakah semua permintaan kita itu kita dapat? Tidak. Sebab kita mengikut akan kehendak dua ibu bapa kita jika mak ayah kita kata yang ni boleh dia akan belikan bila mak ayah kata yang ni tidak boleh sebab yang ni bukan masa untuk kamu tak layak untuk kamu jadi yang menentukan kehendak kita Allah pada ketika itu adalah ibu bapa kita kita tak sedar sebab masa itu kita belum akil dan balik Masa itu nafsu kita tidak sempurna Akal kita belum cukup waras Kita ikut semua kehendak kedua ibu bapa kita Dan kita mengikut segala takdir yang ditentukan dua ibu bapa kita Bila kita telah dewasa Kita rasa kita besar Ketika itu kita mula lawan Akan kata-kata dan kehendak mak dan ayah kita Sebab kita kata kita dah besar saya dah besar, kenapa mak dan ayah saya perlu kongkong saya? Saya dah ada duit, saya dah ada kerja sendiri. Kenapa mak dan ayah saya perlu kongkong saya? Begitulah tamthilul mithal. Kalau kita Allah kita bawa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, laisa kamislihi syai'un. Apabila Allah kita telah menerima segala anugerah Allah kita rasa kita ada ilmu kita mula lupa siapakah yang memberikan kita ilmu bila kita ada harta kita mula lupa siapakah yang mentakdirkan mengkurniakan kita harta lalu kita lawan Allah dengan harta kita lalu kita lawan Allah dengan ilmu kita lalu kita lawan Allah dengan pangkat kita sebab kita rasa kita dah besar ilmu ini satu kebesaran kata ulama Harta itu satu kebesaran kata ulama. Pangkat itu satu kebesaran kata ulama. Pada ketika itu kita lupa asal kita tidak ada apa-apa. Apakah kita lahir sebagai arkitek? Apakah kita lahir sebagai engineer? Apakah kita lahir sebagai businessman? Apakah kita lahir sebagai seorang cikgu? Kita lahir kosong tuan-tuan. Kita lahir daripada bodoh. Siapa yang ajar kita guru yang paling hampir dengan kita adalah mak kita dan ayah kita Mereka yang ajar kehidupan kita cara makan Cara basuh vera Cara itu, cara ini, cara berjalan dan sebagainya Tetapi kita lupa Apabila kita mula telah dewasa Begitulah Buruknya perangai kita Apabila kita menerima anugerah Allah Dan kita rasa kita memilikinya Kita adalah pemilik asalnya Walhal kita adalah orang yang meminjam. Allah cuma bagi kita pinjam. Kita beli rumah dengan bank. Ikat 9 tahun. Kita bangga bawa kereta yang masih atas nama bank. Walhal bukan kita punya tetapi bank punya. Tidakkah kita rasa dalam diri kita kita punya ini yang dikatakan orang yang tidak sadar diri tidakkah kita diberi pinjam di mana milik kita di mana tempat kita yang sebenar wa amallazina amanu wa amilussalihati falahum jannatu almawa nuzulan bima kanu ya'malun bila kita berada dalam jannah Allah kita punya rumah kita punya kenderaan kita punya namanya burak semua kita punya selagi kita belum berada di dalam jannah Allah bukan kita punya tetapi kita tidak sedar apabila sikap kesombongan dan kebesaran diri kita itu kita bawa di dalam kehidupan kita dan kita lupa siapa tuan punyanya